فلسطين بعامة وإلى القدس بخاصة لإنقاذ هذه المدينة من ريع الاحتلال. إننا نناشد ونطالب جميع المسلمين. Imam Besar Masjid Al-Aqsa Syekh Dr. Akrimah Said Sabri memuji kerajaan Malaysia di bawah pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak yang terus menyatakan sokongan serta membantu rakyat Palestin daripada cengkaman rejim Zionis. Menerusi ucapannya, beliau turut menyatakan penghargaannya kepada seluruh rakyat Malaysia serta jentera kerajaan terhadap usaha pembebasan berkenaan. Beliau juga memuji penganjuran sambutan Isra' Mikraj yang julung kalinya pada hari ini kerana disifatkan sebagai usaha memperingati Masjid Al-Aqsa selain Palestin. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan surat penghargaan Masjid Al-Aqsa kepada Perdana Menteri sebagai tanda penghargaan dalam menyokong perjuangan pembebasan Palestin. Dengan Yang Maha Datuk Seri Muhammad Najib Perdana Menteri membantu perjuangan rakyat Palestin membebaskan Baitul Maqdis. Majlis mempersilakan kepada Datuk Syekh Dr. Akrimah Said Sabri, Imam Besar Masjid Al-Aqsa, mewakili Masjid Al-Aqsa dan masyarakat sekitarnya untuk menyampaikan surat penghargaan Masjid Al-Aqsa kepada Yang Maha Rahmat Datuk Seri Perdana Menteri. Dan untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, Yang Maha Rahmat Datuk Seri ialah antara pemimpin dunia berani dan berjaya memasuki bumi Gaza sebagai tanda sokongan moral kepada rakyat Palestin walaupun dalam keadaan bumi Gaza ketika itu sedang berbahaya. Tahniah Datuk Seri dan tahniah Malaysia.